Sementara itu, membidas kenyataan bekas Perdana Menteri Datuk Seri Najib Tun Razak yang menyifatkan Tun Dr. Mahathir Mohamad tidak lagi relevan. Ini jawapan beliau. Menurut ahli Parlimen Pekan itu, ia dapat dilihat menerusi kempen bekas Perdana Menteri itu dalam pilihan raya negeri Johor baru-baru ini di Air Hitam. Dewan Undangan Negeri Air Hitam merupakan tempat Dr. Mahathir berkempen pada PRN itu. That's his opinion. Other people may have other ideas. He has every right to regard everybody as irrelevant.